Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, Selangor menahan dua kaki tangan sebuah agensi kerajaan kerana disyaki meminta dan menerima wang suapan daripada pemilik sebuah syarikat swasta. Difahamkan, wang berkenaan adalah sebagai balasan bagi mendapatkan kontrak bernilai lebih RM180,000. Sumber berkata, kedua-dua suspek berusia antara 37 tahun dan 40 tahun itu ditahan di sebuah restoran di Putrajaya. Kira-kira jam 2:30 petang tadi, katanya, kedua-dua suspek disyaki bersubahat meminta wang suapan kira-kira RM20,000 sebagai balasan untuk mendapatkan kontrak membekal, menghantar dan memasang kelengkapan serta peralatan pejabat yang dianggarkan bernilai lebih RM180,000 daripada agensi berkenaan. Sementara itu, pengarah SPRM Selangor, Dato' Alias Salim mengesahkan penahanan berkenaan. Katanya, kedua-dua suspek disiasat mengikut Seksyen 17A, Akta SPRM 2009 dan mereka akan dibawa ke Mahkamah Majistret Shah Alam untuk permohonan reman esok.